Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Zulhizam Dulaidi dari Mara Japan Industrial Institute, Meranang, Selangor. Apa khabar semuanya? Semoga semuanya dalam keadaan sihat, walafiat dan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk mendapatkan internet menggunakan Mikrotik RouterOS. Tajuk video tutorial pada kali ini ialah Internet Connection using Mikrotik RouterOS. Ini ialah diagram untuk menjambungkan Mikrotik RouterOS kepada internet connection. Laptop saya akan disambungkan kepada Ether 2 Mikrotik RouterOS, manakala Ether 1 akan disambungkan kepada internet connection. Untuk IP configuration yang menggunakan IP address 192.168.2.1/24, gateway IP address dia ialah 192.168.2.1. Untuk client IP address ialah 192.168.2.2 hingga 192.168.2.254. Manakala untuk broadcast IP address, IP dia ialah 192.168.2.255. Untuk video kali ini, router yang saya gunakan ialah Mikrotik Router RB951G-2HND. Berikut merupakan features dan capability untuk router RB951G. Yang pertama ialah routing. Yang kedua ialah bridging. Yang ketiga ialah wireless. Yang keempat ialah firewall. Dan kelima ialah QoS ataupun Quality of Service. Yang keenam ialah hotspot. Yang ketujuh ialah web proxy. Yang terakhir iaitu tunnel ataupun VPN, Virtual Private Network. Untuk configure Mikrotik RouterOS, saya akan menggunakan WINBOX.EXE. WINBOX.EXE ini boleh di-download di laman web www.mikrotik.com. Okay, ini ialah interface bagi WINBOX.EXE. Apa yang kita perlu buat ialah kita perlu login ke dalam router menggunakan MAC address. Login biarkan admin, password kosong. Connect. Ini ialah interface bagi WINBOX apabila kita berjaya masuk ke dalam Mikrotik RouterOS. Terusnya, apa yang kita perlu buat ialah kita perlu reset router. Okey. Pergi kepada sistem, klik pada reset configuration dan klik pada no default configuration dan tekan pada reset configuration. Lepas dari reset, kita akan masuk semula menggunakan MAC address. Selepas dah berjaya reset Mikrotik RouterOS, langkah pertama yang kita perlu buat ialah memasukkan IP address kepada Ether 2. Pergi kepada IP, addresses, tekan butang tambah, akan pilih Ether 2. Untuk configuration ini, Ether 2 disambungkan kepada laptop. Kita akan masukkan IP 92.168.2.1/24. Tekan apply. Bila kita ambil mouse dekat sini, kita akan nampak IP address range dia ialah 2.0 hingga 2.255. Lepas itu pergi kepada IP DHCP client,
tekan butang tambah, pergi kepada ether 1 iaitu yang kita sambungkan kepada internet. Okey, apply. Pastikan status bound dan tekan butang OK. Apabila berjaya bound, pastikan dekat sini ether 1 akan mempunyai IP address. Lepas dah berjaya configure DHCP client, kita akan configure DHCP server. So, apakah kegunaan DHCP server? DHCP server kita akan set up pada ether 2. Kegunaan ialah untuk memberi IP address kepada klien secara automatik. Untuk setup dia, pergi kepada IP DHCP server, pergi kepada DHCP setup. Kita akan pilih ether 2. Kita akan pilih ether 2 sebab ether 2 disambungkan kepada klien. Tekan butang next. Kalau lihat dekat sini, DHCP address space ialah 20/24. IP address ini ialah IP yang sama yang kita setting pada ether 2. Tekan next. Ini ialah range IP address yang akan diberikan kepada klien yang menggunakan ether 2. Ini ialah DNS server. Apabila sukses DHCP server, dia akan keluar warna hitam. Jika tak berjaya, akan keluar warna merah. Lepas dah berjaya setup DHCP server, kita akan setup NAT. NAT ialah Network Address Translation. Yang mana tugas NAT ialah untuk menukar IP address. Cara untuk setup NAT ialah pergi kepada IP, firewall. Ini ada NAT, tekan tambah, pergi kepada tab general, kita akan pilih SOURCE-NAT. Dan output interface kita akan pilih ether 1. Kenapa ether 1? Sebab ether 1 ialah connection yang kita sambung kepada internet. Action match correct. Lepas tu tekan apply dan OK. Tujuan SOURCE-NAT yang kita set up tadi ialah untuk menukar source IP address. Maksud dekat sini, setiap paket yang keluar pada internet, IP address dia akan ditukar terlebih dahulu. Lepas itu, kita akan cek sama ada router kita mempunyai internet connection atau tidak. Pergi kepada new terminal. Okey, kita akan type ping 8888. Okey, apabila ada macam ni, size TTL timeout, bermaksud router kita dah ada connection kepada internet. Kita akan ping google.com. Okay. Sama juga bermaksud kita punya router dah ada connection kepada internet. Dekat sini menunjukkan bahawa router Mikrotik ini telah ada connection kepada internet. Langkah seterusnya ialah kita akan reset IP address. IP kita akan type ipconfig release dan juga ipconfig renew. Lepas itu kita akan semak pada bahagian internet adapter local area network. Jika diperhatikan dekat sini, IPv4 address kita ialah 192.168.2.254, yang mana IP address ini ialah di dalam range yang kita telah set up. Untuk memastikan
laptop kita mempunyai internet atau tidak. Kita akan ping 8.8 dan google.com. Ping 8.8.8. So apabila keluar TTL macam ni, bermakna laptop kita ada internet connection. Sekarang saya akan try ping google.com. Ini juga bermakna laptop saya telah mempunyai internet connection. Sekian saja video untuk kali ini. Semoga bermanfaat kepada semua. Hingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.